Intipati surah ini ialah kewajipan setiap manusia berlindung hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Intipati yang kedua, kejahatan yang paling jahat yang akan merusakkan manusia, khususnya akidah manusia, ialah kejahatan iblis dan penolong-penolongnya, sama ada syaitan daripada jin ataupun syaitan daripada manusia. Antara kelebihan surah An-Nas, hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tidakkah kamu memerhati ayat-ayat yang turun semalam yang tidak ada yang sama sepertinya, mana kelebihannya tak boleh ditandingi, iaitu kul a'udzu birabbil falaq dan kul a'udzu birabbin nas. Hadis sahih riwayat Muslim. Kemudian yang kedua, kelebihan yang kedua, Nabi selalu membaca tiga surah, iaitu tiga kul, setiap kali selepas solat lima waktu. Kelebihan yang ketiga, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selalu membacanya setiap kali sebelum tidur. Maksud tiga kul, An-Nas salah satunya. Dan Nabi menyapunya ke seluruh badannya. Kelebihan yang keempat, Nabi membaca dua surah, An-Nas dan Al-Falaq, ketika baginda disihir oleh orang Yahudi. Dan dengan izin Allah, kesan sihir hilang.